Baik, terima kasih Redwin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mesyuarat pertama bagi penggal ketiga Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak ke-18 memasuki hari ketiga hari ini. Dewan hari ini dimaklumkan bahawa Jabatan Perkhidmatan Veterinar memerlukan lebih ramai kaki tangan untuk memerangi wabak rabies yang sudah merebak ke 33 daerah di seluruh negeri, terutama di kawasan selatan dan tengah Sarawak. Menteri Muda Perumahan dan Kesihatan Awam Dr. Anwar Rapai berkata, peranan kerajaan tempatan juga dituntut dalam usaha menangkap anjing-anjing liar yang menjadi antara punca merebaknya virus yang tiada penawar itu. Katanya Jabatan Perkhidmatan Veterinar perlu memvaksin sekurang-kurangnya 70% daripada populasi anjing termasuk anjing liar dan tugas mengesan haiwan tersebut bukan mudah. Tambah sukar apabila tiada undang-undang mewajibkan pemilik anjing memohon lesen untuk haiwan peliharaan mereka kecuali undang-undang kecil di peringkat kerajaan tempatan. Dr. Anwar juga berkata apa yang penting ketika berdepan dengan wabak rabies ialah memberi vaksin kepada mangsa selepas berlaku gigitan haiwan seperti anjing dan kucing. Beliau menyatakan demikian pada sesi pertanyaan jawapan lisan semasa menjawab soalan Adun Batu Lintang, Si Chi Hao. Sementara itu, Menteri Muda Bekalan Air Datuk Lee Wan Lagang memaklumkan dua projek menaik taraf bekalan air di kawasan Dun Kabung termasuk di Seratok sedang dilaksanakan. Beliau menjawab pertanyaan Adun Kabung Muhammad Cikadir yang ingin mengetahui status peruntukan sebanyak RM87 juta untuk menangani masalah bekalan air di Kabung. Manakala Menteri Muda Perancangan Bandar, Pentadbiran Awam dan Alam Sekitar Datuk Len Talif Saleh berkata, sistem tebangan secara memilih telah dilaksana di kawasan konsesi pembalakan, terutamanya dalam kawasan hutan simpan kekal di Sarawak. Katanya sejak dilaksanakan pada 2017, kira-kira 1,508 hektar merangkumi program penanaman di kawasan hutan darat dan hutan pesisir pantai telah berjaya dilaksanakan. Dalam pada itu, Dewan turut dimaklumkan pelbagai program pembangunan usahawan telah dirancang kerajaan negeri bagi membangunkan industri kecil dan sederhana. Menurut Menteri Muda Pembangunan, Perusahaan Kecil dan Sederhana dan Usahawan Datuk Narodin Majais, antara agensi yang menawarkan bantuan kewangan adalah Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak, Jabatan Pertanian Sarawak dan Majlis Amanah Rakyat. Tegasnya, seramai 193 usahawan telah menerima bantuan berjumlah RM556.3 juta pada tahun lepas. Persidangan hari ini menyaksikan 9 soalan bagi sesi pertanyaan. Jawapan lisan telah dijawab kementerian berkenaan. Sementara itu, Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Sugambas yang juga Menteri Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah ketika membentangkan Rang Undang-Undang Kanun Tanah Pindaan 2018 memberitahu pindaan tersebut penting bagi memberikan hak milik kekal kepada kaum asal. Beliau berkata kebanyakan kerajaan yang mana wujudnya komuniti asal hanya akan memberikan hak usufructuary di kawasan yang secara tradisi diduduki mereka. Di Sarawak, katanya, domain wilayah diberi kuasa dan diiktiraf secara undang-undang sebagai hak milik kekal kerana dokumen hak milik akan dikeluarkan kepada komuniti berkenaan untuk melindungi domain wilayah mereka. Justeru dakwaan mengatakan kerajaan negeri memberikan hak usufructuary kepada domain wilayah asal hanya akan menyusahkan penduduk pribumi tanah hak adat adalah kenyataan yang mengelirukan. Terdahulu, Adun Layar Gerald Rentap Jabu ketika membahaskan Rang Undang-Undang Kanun Tanah Pindaan 2018 memohon agar pengarah tanah dan survei serta pegawainya agar berfungsi sebagai sistem penyampaian yang cekap dengan integriti, accountability dan bijaksana dalam menjalankan peranan seperti yang termaktub dalam Kanun Tanah. Katanya, mereka tidak hanya bertindak atas permohonan kes yang dibawa kepada jabatan tetapi perlu berusaha menjalankan peranan mengeluarkan surat hak milik tanah yang mempunyai asas. Gerald Rentap menyatakan pindaan itu bertujuan untuk memberi hak kepada pemilik asal selain pemilik yang telah diberi kuasa oleh Seksyen 18 Kanun Tanah. Walau bagaimanapun, beliau memohon bahawa tidak ada batasan pada saiz yang akan dituntut dan membiarkan masyarakat pribumi membuktikan tuntutan mereka. Antara yang mengambil bahagian dalam perbahasan adalah Adun Macan, Tamin, Telang Usan, Tanjung Batu, Sarong Jaya dan Adun Bukit Goram.
Sebuah makmal kajian rabies bakal diwujudkan di Kuching dalam masa terdekat. Menteri Muda Kesihatan Awam dan Perumahan Dr. Anwar Rapai berkata, langkah bersama Kementerian Kesihatan itu mustahak bagi membendung wabak yang kian menular di Sarawak. Makmal kajian itu kelak akan dibantu selia oleh Jabatan Perkhidmatan Veterina bagi mengenal pasti anjing yang positif rabies. We need to confirm whether the dogs is having rabies or not. That one has to send to IPO. Yeah? Yes. That takes a longer time. But we are setting the lab now. But the lab should be operational in 1 or 2 months' time. So in near future, in a couple of months' time, we do not need to send the dogs anymore to IPO. We can do it here. Dr. Anwar berkata pada sidang media di Dewan Undangan Negeri Sarawak di Kuching. Setakat ini, hanya Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS mempunyai makmal yang berupaya menjalankan kajian atas spesimen rabies daripada anjing, namun ia belum diiktiraf. Sejak tahun lepas, wabak rabies telah meragut 10 nyawa daripada 11 pesakit yang disahkan positif rabies di 33 kawasan seluruh negeri. Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kuching telah berjaya menumpaskan 5 kumpulan penjenayah sepanjang 6 bulan pertama tahun ini. Ketua Polis Daerah Kuching, SCP Eng Ahlek berkata, kumpulan tersebut merupakan penjenayah yang terlibat dalam sindiket curi kenderaan, pecah rumah dan rompak. Tambahnya, seramai 14 suspek juga telah diambil tindakan di bawah Akta Pencegahan Jenayah POKA dalam tempoh tersebut. Berucap pada Perhimpunan Bulanan IPD Kuching, ACP Eng mendedahkan sebanyak 684 kes jenayah telah dilaporkan bagi Januari hingga Jun dengan penyelesaian 35.96% atau 246 kes melibatkan 376 orang ditangkap. Tambahnya, untuk tempoh sama tahun lepas, sebanyak 812 kes dilaporkan dengan kadar penyelesaian sebanyak 34.73% atau 282 kes melibatkan 441 tangkapan. Manakala bagi pertuduhan pula, sejumlah 1,093 kertas siasatan telah dibuka untuk tempoh 6 bulan pertama tahun ini. Melibatkan 394 telah dituduh di mahkamah berbanding 1,137 kertas siasatan dan 392 orang telah dituduh bagi tempoh sama 2017. Menyentuh mengenai tangkapan judi, SCP Eng berkata 212 serbuan telah dijalankan melibatkan 249 tangkapan. Baik, saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali kepada Redwin di Angkasa Puri. Silakan.